antara bila orang datang ke ladang unta, antara benda pertama yang kita akan selalu dengar ialah tentang kencing unta. Dan ada pun dijual kencing, air kencing unta di sini. Sebenarnya 1400 tahun dulu waktu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaman Nabi, waktu itu Nabi di Madinah. Ada sekumpulan orang, sekumpulan satu kaum kecil yang datang jumpa Nabi dan komplain bahawa mereka mengadu bahawa mereka tak sihat bila datang ke Madinah. Jadi Nabi kata, ikutlah pengembala unta ni dan minumlah susu dan kencingnya. Jadi diorang pun ikut pengembala tu, jauh-jauh pergi ke macam agaknya ladang unta. Kemudian mereka mulalah minum susu dan minum air kencing. Tetapi lepas diorang jadi sihat, dah hilang sakit perut diorang tu, lagi gemuk, diorang dah sihat, mereka mula jadi jahat pula. Mereka ambil unta, rampas unta daripada pemiliknya dan bunuh pemiliknya beberapa orang. Dapat tahu, Nabi dapat tahu kisah ni, Nabi hantar beberapa sahabat untuk pergi kepada kaum ni dan dipotong kaki dan tangan mereka, dan mata mereka pun ditusuk kalau tak silap saya, sebagai balasan kepada kepada perbuatan mereka ni lah. Ya, dikira macam rompakan lah, ya. Jadi berikutan cerita tu kan, ramai orang mengambil susu apa air kencing unta sebagai dan menganggap ia sebagai ubat. Saya sebagai doktor perubatan, saya mungkin boleh katakan bahawa itu ialah ijtihad perubatan 1400 tahun ataupun mungkin 2000 tahun dulu. Tetapi zaman sekarang mungkin keperluan itu sudah tiada sebab kita dah mula ekstrak perkara-perkara yang diperlukan, contohnya antibiotik dan sebagainya, daripada perkara-perkara daripada bahan-bahan yang alami lah. Jadi pada pendapat saya, itu bukan satu sunnah untuk minum air kencing unta, tetapi itu satu ijtihad oleh Nabi lah, ijtihad perubatan oleh Nabi zaman dulu. Wallahu a'lam. Dan satu lagi cerita yang saya nak kongsikan tentang unta ni ialah, Nabi, setahu saya, Nabi tak pernah menjadi pengembala unta, tapi Nabi menjadi pengembala kambing. Dan Nabi juga sebut bahawa semua Nabi bermula sebagai pengembala kambing. Dan Nabi pernah sebut dalam satu hadis yang sahih bahawa manusia ni ataupun pengembala ni mengikut apa yang dia digembalakan, apa yang dia dia jaga. Nabi sebut pengembala unta akan ada sifat kasar seperti unta, pengembala kuda ataupun penjaga kuda akan ada sifat bangga ataupun takabur seperti style apa tu kuda, dan pengembala kambing, Nabi puji, dia ada akan ada pengembalanya akan ada sifat kelembutan lah. Mungkin sebab itulah banyak Nabi ataupun semua Nabi bermula sebagai pengembala kambing. Dan apa yang kita boleh belajar daripada kisah ini ataupun hadis ni ialah bahawa manusia ialah mengikut pekerjaan dia juga. Jadi seorang cikgu akan ada perangai cikgu dia, seorang doktor akan ada style doktornya, dan seorang warden penjara akan ada perangai warden penjara lah. Dan askar akan ada style askar dia, dan dia akan bawa style ataupun karakter dia bawa ke rumah dan pergaulan dia seharian lah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.